Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kepulauan Tiga ingin membentangkan tajuk kami pada hari ini iaitu GDP Growth by State in Malaysia. Okey, ini merupakan ahli kepulauan kami yang terdiri daripada lima orang. Yang pertama, Wan Muhammad Syami, Muhammad Daniel Khan, Nur Hakim Mustafa, Muhammad Adam Roslan dan saya sendiri, Muhammad Ima Hakim. Baiklah, kita teruskan dengan menerangkan tentang pengenalan. Sebagaimana kita tahu, GDP iaitu KDNK ialah ukuran nilai semua barangan dan perkhidmatan akhir yang dihasilkan dalam sesebuah negara dalam tempoh yang tertentu. Dan ianya digunakan sebagai penunjuk utama prestasi ekonomi. Teruskan lagi dengan komponen dalam uh, GDP. Yang itu, perbelanjaan pengguna, pelaburan, perbelanjaan kerajaan dan ekspor bersih iaitu ekspor import. Kegunaannya ialah untuk kerajaan dan pembuat dasar untuk merancang ekonomi serta membandingkan pertumbuhan antara negara atau tempoh masa. Terdapat enam kepentingan GDP dalam ekonomi Malaysia. Yang pertama adalah untuk mengukur prestasi ekonomi dengan menunjukkan tahap pertumbuhan atau kemerosotan ekonomi sesebuah negara. Yang kedua adalah panduan dasar ekonomi yang mana ia membantu kerajaan menggubal dasar fiskal dan monetari yang sesuai. Yang ketiga adalah perbandingan antarabangsa. Ia membolehkan perbandingan kekuatan ekonomi antara negara. Yang keempat adalah menilai taraf hidup. GDP per kapita digunakan untuk mengukur purata pendapatan dan kesejahteraan rakyat. Yang kelima adalah menarik pelaburan. GDP yang kukuh memberi keyakinan kepada pelabur tempatan dan asing. Dan yang terakhir sekali, yang keenam adalah petunjuk kitaran ekonomi. Ia menggambarkan fasa ekonomi seperti pertumbuhan, kemelesetan atau pemulihan. Baiklah, kita teruskan lagi dengan disedainya GDP setiap negeri di Malaysia yang bermula pertama sekali daripada negeri Johor sehinggalah wilayah persekutuan di Labuan. Baiklah, kita teruskan lagi dengan GDP setiap negeri di Malaysia dalam bentuk graf pula. Bermula dari, sama juga seperti tadi daripada negeri Johor sehingga wilayah persekutuan di Labuan bermula pada tahun 2020, 2021, 2022 sehingga 2023. Faktor yang mempengaruhi GDP yang pertama ialah perbelanjaan pengguna. Perbelanjaan pengguna ini merujuk kepada perbelanjaan isi rumah untuk barang dan perkhidmatan. Semakin tinggi perbelanjaan pengguna, semakin besar sumbangannya kepada KDNK ataupun GDP. Apabila permintaan meningkat, maka pengeluaran juga akan bertambah serta ekonomi berkembang. Yang kedua ialah pelaburan swasta. Pelaburan ini termasuk dalam infrastruktur, kilang, teknologi dan juga modal insan. Ia akan meningkatkan produktiviti dan kapasiti pengeluaran. Apabila pelaburan meningkat, maka peluang pekerjaan juga akan meningkat serta berlaku inovasi dan juga pertumbuhan jangka panjang. Yang ketiga ialah perbelanjaan kerajaan. Perbelanjaan kerajaan ini juga termasuk dalam pendidikan, kesihatan dan pembangunan ini akan meningkatkan kualiti hidup dan produktiviti rakyat. Faktor ini juga bertindak sebagai rangsangan ekonomi terutamanya semasa kemelesetan. Yang keempat ialah eksport dan import. Apabila eksport melebihi import akan berlaku lebihan dagangan. Ini akan memberi sumbangan positif kepada GDP. Eksport ini akan menambah pendapatan negara dari luar. Namun apabila import melebihi eksport akan berlaku defisit. Ini memberi kesan negatif kepada GDP. Yang kelima ialah dasar monetari dan dasar fiskal. Dasar monetari ini ditentukan oleh bank pusat. Contohnya, kadar faedah dan bekalan wang. Apabila kadar faedah rendah, akan berlaku galakan pinjaman dan pelaburan. Dasar monetari ini juga merupakan alat penting untuk kawal inflasi dan kadar pertumbuhan. Dasar fiskal pula ditentukan oleh kerajaan. Contohnya, kadar cukai atau bajet perbelanjaan. Apabila cukai rendah, pendapatan boleh guna akan meningkat dan yang terakhir ialah kestabilan politik dan ekonomi. Apabila Malaysia berada dalam keadaan stabil, ini akan menggalakkan pelaburan tempatan dan juga asing. Keyakinan pasaran juga akan meningkat serta menurunkan risiko ekonomi. Pelabur dan pengguna juga berasa lebih yakin untuk berbelanja dan melabur dalam negara Malaysia. Terdapat beberapa cabaran dan isu semasa. Yang pertama, ketidakseimbangan pembangunan. Negeri maju lebih pesat berbanding negeri kurang membangun. Yang kedua, infrastruktur terhad, kemudahan asas tidak mencukupi di negeri luar bandar dan pedalaman. Yang ketiga, kebergantungan kepada sektor tradisional, ekonomi negeri mudah terjejas oleh faktor luaran. Yang keempat, kekurangan tenaga kerja mahir. Migrasi bakat ke negeri maju melambatkan kemajuan ekonomi tempatan. Yang kelima, birokrasi dan dasar tidak konsisten menjejaskan keyakinan pelabur. Yang keenam, bencana alam dan perubahan iklim yang menjejaskan aktiviti ekonomi dan infrastruktur. Yang ketujuh, jurang pendidikan dan kemahiran. Ini menyukarkan pembangunan sektor berteknologi tinggi. Baiklah akhir sekali iaitu kesimpulannya pertumbuhan GDP iaitu KDNK Malaysia penting dalam menilai ekonomi negara serta menarik pelaburan. Ianya dipengaruhi oleh perbelanjaan pengguna peleburan swasta, perbelanjaan kerajaan dan ekspor bersih. Namun begitu, cabaran seperti ketidakseimbangan pembangunan, kekurangan infrastruktur serta penghijrahan tenaga kerja mahir perlu ditangani untuk memastikan pertumbuhan ekonomi yang mampan dan berdaya saing. Baiklah, itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.